tahukah anda perbezaan antara baru dengan baharu? Selamat pagi, cikgu. Selamat pagi. Sebenarnya saya ada satu kejutan untuk cikgu. Ada kejutan? Apa tu? Boleh tak cikgu datang ke Georgetown sekarang? Baik, saya akan datang sekarang. Selamat pagi, Tanish. Selamat pagi, cikgu. Kata ada kejutan. Apa kejutan tu, Tanish? Saya beli kereta baru. Eh, salah tu. Apa yang salahnya, cikgu? Jujur kata kondisi kereta okey. Pinjaman pun lulus. Apa lagi, cikgu? Kesalahan bukannya pada kereta. Kesalahannya terdapat dalam penggunaan perkataan baru. Perkataan baru dalam bahasa Inggerisnya disebut just. Manakala perkataan baharu disebut new. Perkataan baru digunakan untuk menerangkan masa atau waktu. Manakala perkataan baharu digunakan untuk menerangkan sesuatu yang tidak buruk atau belum digunakan. Contoh penggunaan perkataan baru dalam ayat. Saya baru membeli kereta. Cikgu ulang. Saya baru membeli kereta. Contoh penggunaan kata baharu pula. Saya membeli kereta baharu. Cikgu ulang. Saya membeli kereta baharu. Adila, Tanish, jangan lupa biasakan yang betul.